satu-satunya sekolah di Perlis yang mengusahakan projek ternakan ayam kampung organik. Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' Jaafar Hassan di Bukit Keteri mengangkat projek itu sebagai program transisi kerjaya. Ianya merupakan persediaan kepada murid berkeperluan pendidikan khas MPPK untuk menempuh alam baru selepas tamat persekolahan. Tiga MPPK yang terlibat adalah Saiful Akmar Hashim, Syahirah Fatiha Muhammad Saiful dan Muhammad Syamil Isha. Masing-masing kini di tahun akhir persekolahan. Melalui program itu, pelajar dibekalkan dengan ilmu kemahiran hidup, menerusi penternakan dan pertanian serta menggilap nilai keusahawanan dalam diri. Program transisi ini untuk membiasakan mereka pada kerjaya harian. Bermaksud selain daripada memelihara ayam, pelajar-pelajar tersebut saya dah bawa mereka contohnya mesin rumput di rumah-rumah. Tujuannya untuk membiasa mereka keadaan kerjaya yang sebenarnya. Di kawasan Reban, ditanam dengan pelbagai tumbuhan yang turut menjadi makanan ayam. Dengan penjagaan yang tepat, kawasan Reban langsung tidak berbau. Dari ternakan hinggalah proses sembelihan dan pemasaran, semuanya diuruskan tiga pelajar ini yang bergilir-gilir datang ke sekolah walaupun pada hari cuti. Kami kuci duit, beli ayam, tu beli duduk, beli ubat, ni hari cuti pun kami bagi makan, tu tengok bersih ubat-ubat dia, buat ayat ubat kat dia. Kat rumah pun bela. Ada guna ilmu yang belajar kat sini? Ada buat macam mana? Lepas dia. Lepas tu bagi makanan dia. Program penternakan selama 4 bulan itu bermula 19 April lalu dan akan diteruskan sehingga mereka tamat persekolahan. Pelajar di bawah program pendidikan khas integrasi PPKI, SMK Dato' Jaafar Hassan juga mengusahakan pelbagai tanaman antaranya nenas, cili, kangkung dan bayam selain ternakan ikan talapia merah. Kesemua projek itu diusahakan pelajar PPKI mengikut tahap pembelajaran mereka. Kami belah ikan talapia merah. Nak induk. Pada bulan 2. Sekarang ada 200 lebih.